Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya mewakili kumpulan saya untuk membentangkan tentang kesusasteraan dalam bahasa Melayu bertajuk Analisis Puisi-Puisi Melayu. Dan ini adalah kumpulan saya, Abdul Richard, Anisha Asmira, Rosalinda Sudan dan saya Zairin Shukri. Okey, untuk pengenalan kita. Pengenalan, Puisi ialah genre sastra yang menggunakan bahasa padat, indah dan surat makna. Dalam PDP Bahasa Melayu, puisi membantu meningkatkan apresiasi bahasa, imajinasi dan kreatif murid. Dan puisi juga sesuai untuk mengajar tata bahasa, kota kata dan pemahaman, pemahaman teks melalui analisis baris dan rangkap. Okey, ini adalah puisi satu kami iaitu ayah karya daripada Salma Husna. Okey, untuk tata bahasa dia adalah kata ganti untuk kata ganti nama engkau, aku dan anakmu. Okey, untuk frasa kata majmuk dia adalah kasih sayang, makna kehidupan, ke jalan kebenaran. Seterusnya untuk kata kerja kata kerja dia adalah ajar, tuntun, bimbing dan yakinkan. Dan untuk penggunaan imbuhan dia adalah dia menggunakan men ke dan an dan seterusnya untuk ayat majmuk. Okey, untuk ayat majmuk ini dia menggunakan gabungan dan pancangan. Yaitu gaya bahasa dia adalah metafora, hiperbola dan repetisi. Okey, untuk puisi satu ini, kosakata untuk kosakata dan pemahaman dia adalah beribu cinta meraih impian pahlawan dan pengorbanan. Ha, mengikut pemahaman dia adalah dari dari segi tema ialah kasih sayang daripada seorang pengorbanan ayah. Ha persoalan dia adalah tentang didikan ayah dan serta nilai-nilai kebenaran. Okey, untuk dalam nilai-nilai dalam puisi ni adalah dia mempunyai tanggungjawab dan keikhlasan sebagai pengorbanan ayah. Serta pengajaran yang kita boleh dapat dalam puisi ni adalah untuk macam mana kita untuk menghargai ibu bapa kita. Okay, untuk puisi yang kedua Untuk dari segi tata bahasa Ia menggunakan kata ganti nama Yang, si Dan untuk frasa dia adalah Keadaan hidup dan bermacam ragam okay, Untuk penggunaan kata kerja Dia mencari Dia menggunakan mencari, membagi, melarat Dan dimakan Yang digunakan menggunakan imbuhan Ber, men dan di okay, Untuk ayat majmuk dia adalah Ia untuk menerangkan Situasi hidup yang menggunakan gaya bahasa metafora, hyperbola dan repetisi. Oh maafkan saya juga. Untuk puisi dua ni, ia menggunakan tajuk kami menggunakan puisi Hikmat Mati daripada Syamsuddin Saleh April 1947. Okey, seterusnya. Okey, saya nak terangkan tentang kosakata dan pemahaman. Okey, untuk kosakata, ia menggunakan bermacam ragam dan membanting tulang serta nasib malam. Ha, untuk dari segi pemahaman dia adalah dia menggunakan tema ketidaksamaan nasib manusia. Ha, persoalan dia, dia mempunyai kemiskinan, usaha dan hidup. Okey, seterusnya, untuk nilai. Ini untuk menunjukkan nilai-nilai kerajinan dan keinsafan dalam diri manusia serta untuk ketidaknasib, ketidaknasib samaan daripada nasib-nasib manusia. Dan dari segi pengajaran Ia mempunyai Untuk menunjukkan Usaha-usaha manusia seperti usaha yang gigih Serta bersyukur Atas nasib sendiri okay, Untuk puisi tiga okay, Puisi tiga Tajuk dia adalah Erti hidup bererti Okey, erti, erti hidup bererti Okey, dia menggunakan tata bahasa kata ganti nama dari segi aku, mereka dan anak-anakku. Dan penggunaan frasa dia adalah malam sepi dan embun cinta. Kata kerja dia mengandungi perkataan didatangi, berubah dan mencari. Ha, dengan menggunakan imbuhan di, me dan kan. Okay, untuk ayat majmud dia adalah dia menggunakan pembinaan emosi penyair yang iaitu gaya, gaya bahasa dia adalah metafora, hyperbola dan repetisi. Okey untuk untuk kosakata dan pemahaman. Untuk kosakata dan pemahaman, okey dia menggunakan kehijauan rumput, keheningan tasik. Yaitu pemahaman dia adalah dari segi tema dia penderitaan hidup insan-insan tua. Persoalan dia dia menggunakan kesunyian dan kekecewaan. Aa, iaitu mengandungi nilai-nilai kasih, sayang, keinsafan Dari segi ibu bapa Ibu dan bapa Pengajaran dia Iaitu macam mana kita menghargai ibu bapa kita Dan seterusnya puisi keempat Puisi keempat ini adalah puisi Buat bonda daripada Daripada Nazak Matna Okey Tata bahasa dia adalah kata ganti nama engkau Dia menggunakan engkau Iaitu frasa Ataupun kata majmuk dia adalah kasih sayang Ataupun makna kehidupan Dia menggunakan kata kerja ajar, tuntun dan mengantarkan ha, Iaitu mengimbuk Imbuhan dia adalah men, ke dan an Ayat majmuk dia adalah gabungan daripada Pancangan dan gabungan Iaitu gaya bahasa dia adalah metafora personifikasi dan repetisi Ok, untuk puisi empat Untuk puisi empat kita, kita mempunyai kosa kata dan pemahaman okay, Untuk kosa kata, kita mempunyai hati bercerita, warna memori, ribut melanda Untuk pemahaman dia adalah dari segi tema, mempunyai kasih sayang dan pengorbanan ibu untuk persoalan dia, dia mempunyai nasihat ibu dan sokongan hidup iaitu mempunyai nilai kesetiaan dan kesabaran untuk pengajaran dia adalah kita perlulah menghargai jasa-jasa ibu okay, untuk puisi yang terakhir puisi kelima kita ha, petikan daripada puisi Melayu tradisi susunan Muhammad Yusof Mat Nur dan Abdul Rahman Kari penerbit Fajar Bakti 1985 Okey, untuk pantun Melayu tradisi ia mempunyai tata bahasa daripada rangkap 1 hingga 3. Kata nama dia adalah angsana, pucuk, bunga dan embun. Untuk dan dia mempunyai kata kerja berpucuk, digangsa dan diucap. Untuk adjektif dia, dia mempunyai beribu-ribuan kaca dan geram. Okay, untuk penggandaan yang digunakan dalam puisi ini, dia mempunyai beribu-ribuan. Okay, untuk kata kerja pasif yang diambil, yang ada di dalam ni adalah dia menggunakan diambil dan dipandang. Okay, untuk kuasa kata dan pemahaman. Okay, untuk kuasa kata dan pemahaman ini, dia menggunakan kota kuasa kata angsana, kembang, embun, sekoci. Okay, dan dia mempunyai tema yang menggunakan keinginan yang tidak tercapai okay. Untuk persoalan dia, dia mempunyai kekecewaan, usaha dan tanpa hasil Yang mengandungi nilai kesabaran, ketabahan dan reda okay. Mesej yang disampaikan dalam puisi lima ini adalah Ia mempunyai sesuatu yang indah tidak semestinya memiliki dan untuk aktiviti yang saya dapat cadangkan untuk kita menghasilkan anak-anak murid ataupun pelajar-pelajar yang bagus dalam menghasilkan puisi ataupun menggunakan puisi-puisi yang baik adalah dari segi aktiviti persembahan iaitu deklamasi puisi. Murid boleh berlatih intonasi dengan sebutan dan gaya persembahan sebelum mendeklamasikan puisi di hadapan kelas. Supaya apa? supaya ia dapat memantapkan sebutan dan keyakinan diri dalam komunikasi lisan. Seterusnya kita boleh menggunakan aktiviti kreatif seperti puisi mini. Ha, ia boleh murid boleh diminta menghasilkan puisi-puisi ringkas berdasarkan tema yang sama. Contohnya, kasih sayang keluarga boleh menggunakan dari segi harapan ataupun perjuangan. Ini untuk murid lebih berkreativiti untuk menghasilkan idea dan pengukuhan kosa kata. Dan untuk refleksi kita adalah kita puisi dan pantun membantu murid memahami bahasa dalam bentuk kreatif, elemen tata bahasa, kosa kata dan nilai murni dapat diterapkan secara kontekstual. Apresiasi murid ataupun apresiasi puisi meningkatkan pemikiran kritis, imajinasi dan empati murid. So, Terima kasih untuk pembentangan kali ini daripada saya dan daripada kumpulan kami juga. Assalamualaikum dan salam sejahtera.